Baiklah, video kali ini saya akan kongsikan pengalaman saya diganggu hantu ketika pulang ke asrama. Tunggu selepas ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Selamat datang ke channel Ahli Bosku. Baiklah, channel ini banyak menyediakan video-video yang menarik, jadi jangan lupa untuk subscribe dan tekan butang loceng untuk update video-video yang terbaru. Jadi guys, sudah lama saya tidak bercerita tentang hantu asrama dan pengalaman saya sendiri. Oke, saya asyik cerita tentang orang lain. Kali ini saya kongsikan sekali lagi pengalaman saya bertembung dengan hantu. Jadi guys, cerita kali ini saya ingin kongsikan pengalaman saya diganggu hantu ketika saya pulang semula ke asrama setelah lama bercuti. Okey, jadi saya pulang ke asrama dan saya telah diganggu. Macam mana ceritanya? Jom kita mulakan. Jadi guys, sekiranya anda tinggal di asrama, sekiranya ada cuti yang lebih kurang panjang lah, okey, seminggu atau 2 minggu begitu, warden akan galakkan anda untuk balik ke rumah masing-masing. Sebab warden tidak galakkan untuk tinggal di asrama sebab mengambil masa seminggu hingga 2 minggu tidak ada sesiapa yang menyediakan makanan dari dewan makan. Jadi kau kena balik kampung masing-masing. Walaupun kau tinggal di pulau ke, tinggal di pelosok kampung ke, maklumkan kepada ibu bapa kamu. Jadi saya pun begitu juga, saya pun balik ke kampung. Jadi setelah lebih kurang seminggu begitu cuti dan kembali semula ke asrama. Jadi ayah saya pun hantar saya awal sedikit ke asrama, lebih kurang pada waktu pagi begitu. Okey, kira macam saya orang terawal lah yang datang ke asrama. So, saya agak sedih sedikit lah sebab awal sangat dihantar. Belum puas lagi bercuti di rumah, saya sudah dihantar ke asrama. Jadi saya pun dengan penuh rasa hiba dan sedih. Okey, budak asrama tahulah macam mana perasaan sedih tu apabila pulang daripada rumah keluarga balik ke asrama. Oi, sedihnya tu kan menusuk kalbu lah. Okey, tapi apa boleh buat, memang itu lumrah budak asrama untuk kembali ke asrama. So, dijadikan cerita, saya orang yang pertama datang ke bilik. Okey, ke bilik saya buka bilik saya lah orang yang pertama sampai ke bilik tersebut. Adalah beberapa orang lagi di bilik lain, tapi saya di antara orang yang terawal lah. So, apabila kau masuk bilik asrama ni, kau terasa lain perasaannya tu. Sepertinya kau rasa macam aku nak balik semula lah, aku nak U-turn lah semula, aku nak telefon lah ya semula. Tapi itulah ya, kita teruskan saja kehidupan tinggal di asrama, belajar, berdikari. Yes, itulah tinggal di asrama. So, dijadikan cerita oleh kerana saya orang pertama, saya rasa macam lain lah perasaannya. Okey, jadi saya tengok katil pun masih kosong, belum ada orang, kawan-kawan pun belum sampai. Bilik sebelah masih kosong, bilik sebelah masih kosong. Yang ada hanya beberapa orang pelajar senior dan beberapa orang pelajar yang awal datang, terutama yang dari pulau lah. Okey, jadi saya pun kemas lah. Ketika saya kemas bilik saya, ketika itu awal pagi, sinaran matahari masuk melalui tingkap. Dan bila sinaran matahari masuk, bilik kami itu ada langsir lah bilik saya. Okey, jadi nampaklah kalau macam orang lalu dari luar, nampak bayang-bayang. Jadi saya tidak kisah lah. Okey, saya kemas barang. Tiba-tiba semasa saya kemas barang, tiba-tiba saya nampak ada satu entiti ataupun makhluk manusia berdiri di luar seperti seorang perempuan. Okey, dia berdirilah di luar tingkap. Dan apabila cahaya matahari kena, nampaklah bayang-bayang dari tingkap kan, kau nampak. Dan kau lihatlah, alamak, siapa pula pulang bawa mamak ni kan, bawa mak dia ni, mak dia atau kakak dia, kita pun tidak tahulah. Dia berdiri di luar tingkap. Saya pun tidak endahkan lah sebab saya pun tidak dengar suara siapa datang ke. Okey, saya pun heran untuk siapa yang manja sangatlah bawa mamak dia atau bawa kakak dia kan ke asrama. Saya teruskan kemas barang. Saya ambil baju saya, susun. Okey, saya tidak pedulikan
masih layan. Saya masih layan perasaan sedih dan hibah saya itulah. Okey. Sebab balik asrama. Dan semasa saya kemas, saya perhati sekali lagi. Okey, saya perhati sekali lagi bayang-bayang orang di luar itulah. Saya lihat bayang-bayang tersebut masih tidak beralih ke mana-mana. Dia masih stay berdiri. Saya cakap, panas nih kan. Kenapa dia perlu berjemur di luar untuk tunggu adiknya kah? Untuk antar adiknya kah ya? Saya tengok, apa dia buat stay di situ kan, sebab dengan bilik sebelah tidaklah jauh sangat. Saya tidak hiraukan lagi, saya teruskan kemas baju-baju saya, barang-barang saya, hinggalah barang yang di beg saya pun sudah habis dan saya tutup almari. Okey. Dan ketika saya tutup almari, saya lihat orang tersebut, okey, individu tersebut, perempuan lah, saya ingat perempuan, masih berdiri di luar tingkap. Okey, di luar tingkap. Masih nampak bayang-bayang lah, kita masih nampak bayang-bayang. Kalau kita ada cahaya matahari dari luar, kita berdiri, kita nampak lah. So, kita pun yang, siapa pula ni kan berdiri, tidak alihkan diri lagi. Okey. Jadi saya duduklah di katil saya dan masih merenung individu tersebut. Dan saya mula rasa pelik lah. Saya cakap, siapalah pula ni kan hantar orang tapi masih stay di situ berdiri. Kemudian, guys, bayang-bayang tersebut dia bergerak. Okey, macam inilah. Ini tingkap saya. Dia di sinilah berdiri. Jadi kita nampak dari dalam lah bayang-bayang. Kemudian dia bergerak begini. Dia bergerak. Sini pintu saya, pintu bilik. Dia bergerak. Saya pun yang bergerak pun orang ni. Jadi apabila mendekat pintu, saya pun konon-konon mau buka pintu dan tengok siapalah. Manalah tahu kan kakak budak kan, kakak kawan kan. Mana tahu lah cantik kan. Jadi kita ada perasaan ingin tahulah. Kalau kakaknya cantik, boleh juga kita kirim salam. Boleh juga kita ingin berkenalan dengan kakaknya, entah kakak siapa. Jadi saya pun ada niat begitulah, yang ini mesti kakak siapa nih kan, kakak kawan-kawan nih kan. Manalah tahu boleh berkenalan kan, kita ingin tahu gak siapa. Jadi bayang-bayang tu jalan semakin dekat dengan pintu, saya pun buka. Okey, pintu tu jenis buka beginilah. Okey, buka. Saya buka. Tidak ada orang lalu di depan. Dia cakap, mana yang bayang-bayang tadi kan? Sudah. Saya jenguk kepala saya di luar dan lihat kiri dan kanan. Kosong, guys. Kosong. Saya bila saja keluar kepala dan lihat kosong, tidak ada lagi dalam pikiran saya. Saya terus terfikir, Allah, memang itu adalah hantu. Jadi kau pikir apa saya buat, guys? Lari. Saya terus tinggalkan bilik saya, almari saya tidak berkunci, terus lari. Lari terus ke tangga. Boom, terjun. Kian tangga tu begini, tangga asrama ni macam yang turun 5, lebih kurang 10 tangga, kemudian turun 10 tangga. Saya tidak, guys. Terjun. Terjun hampir jatuh. Hampir jatuh bangunan, tapi saya terjun tangga dan terjun sampai ke tingkat bawah. Tangga tu. Kebetulan sampai ke tingkat 2, kebetulan ada warden saya tengah meronda, bawa rotan. Ya, dia tengah meronda pelajar asrama. Dia terkejutlah nampak saya melompat terjun. Warden saya, dia cakap, Alif. Dia cakap, sini kau, sini. Kenapa kau lari lentang bukang ni? Saya dengan muka yang saya terus ceritakan dengan warden saya. Cikgu, saya cakap, saya nampak hantu di atas, cikgu. Warden saya terus ketawa. Warden saya ini pun satu hal juga, bila kita ceritakan tentang benda begini, dia akan gelak lah. Dia gelak. Dia cakap, hantu mana lagi, Alif? Hantu mana lagi? Cuba aku ceritakan. Saya pun ceritakan lah macam mana situasi saya jumpa dengan hantu tersebut. Sebab saya rasa warden gelak sebab ini bukan kali pertama lah dia dengar cerita daripada pelajar tentang berjumpa dengan hantu. Ya, jadi apabila saya ceritakan tentang saya jumpa hantu, dia memang gelak lah. Sebab sebelum ni pun
saya pernah ceritakan tentang bertemu dengan hantu Jepun. Memang dia sudah sedia maklum lah cerita-cerita begini. Okey. Jadi dia cakap pun memanglah dia cakap, ya asrama ni ikut nasib kau lah, kadang-kadang kau jumpa, kadang-kadang tidak. Dia cakap itu hanya gurauan lah, ya, gurauan daripada makhluk-makhluk tersebut di asrama. Jadi bertambahlah koleksi cerita warden saya hantu tersebut. Okey. Jadi warden saya cakap, tak apalah bilangnya, kau ikut saya meronda lah. Jadi saya pun ikutlah warden saya meronda bilik ke bilik. Sampailah dia bawa saya meronda ke bilik saya sendiri. Dia cek bilik saya, tiada apa-apa lah Alip. Okay, cek tiada. Terus saya cakap, saya takutlah di bilik sendiri, saya tunggu kawan saya lah. Jadi saya tunggulah sehingga kawan saya, tak kira lah berapa orang, yang penting ada kawan sebilik saya pulang. Dan kebetulan tidak berapa lama kemudian ada kawan sebilik saya datang semula. Okey, barulah saya berani semula ke bilik saya. Sebab bilik saya tu bilik paling atas. Bilik paling atas, bilik kedua hujung. Okey, kedua hujung. Jadi kau bayangkanlah, ya, bilik-bilik lain tidak ada orang. Sudahlah kau paling atas, kedua hujung. Weh, memang seram guys. Jadi saya tunggu kawan saya pulang, baru saya masuk ke bilik. Jadi guys, itulah dia cerita saya tentang pengalaman diganggu hantu ketika kembali ke asrama. Jadi memanglah di asrama ni berbagai cerita seram yang kita jumpa. Okey? Dan pengalaman itulah yang saya rasa itu suatu yang menyeronokkan dan satu pengalaman yang manis lah bagi diri saya. Walaupun pada masa itu seram, tapi pada hari ini saya rasa itu pengalaman yang berharga bagi saya. Sebab saya tidak akan jumpa lagi benda seperti, pengalaman seperti begitu ketika di asrama. Jadi guys, saya rasa walaupun pengalaman itu seram, tapi pengalaman itu berharga bagi diri saya.